Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bersama dengan saya Ustaz Mi, dan pada kali ini Ustaz Mi akan berkongsi dengan anda semua bagaimana nak masukkan thumbnail ataupun banner di dalam video kita. Jadi Ustaz Mi akan mulakan. Yang pertama sekali kita kena sediakan dulu thumbnail kita, yang ni ya. Ustaz Mi dah siapkan thumbnail untuk video Ustaz Mi yang baru, iaitu video tutorial bagaimana nak masukkan teks ataupun ayat title di dalam video menggunakan aplikasi KineMaster. Jadi Ustaz Mi akan masukkan thumbnail di dalam video ini. Jadi jom kita tengok. Mula-mula sekali dah ada thumbnail, dah ada video. Sekarang kita langkah seterusnya ialah kita buka Google Chrome. Okey, kemudian kita buka Google, kita type YouTube. Kemudian dah type YouTube, kita pun tekan pada YouTube. Dah tekan YouTube, kita pun carilah channel kita. Dekat sini channel kita. Jadi kita buka channel kita, your channel, kat sini tekan. Okey, dah keluar. Keluar kita punya channel. Okey, keluar kita punya channel. Jadi kita nak masukkan video, manage video. Ya, tekan sini. Manage video. Okey, tunggu dia loading. Okey, akan keluarlah macam ni. Okey, kita nak masukkan video kita. Kita tekan dekat create. Okey, kat atas ni sebelah kanan kita tekan ni ya. Tekan. Okey, kemudian akan keluar tiga bahan ni. Jadi tiga perkara ni kita masuk, kita tekan pada upload video, tekan. Okey, tekan. Okey, dah tekan, kita select file. Jadi kita tekan select file ni, kita nak masukkan video apa, kita tekan select file. Kita tekan select file, akan keluar macam ni. Okey, kita pergi kat desktop. Okey, sebab Ustaz Mi simpan video Ustaz Mi kat desktop. Okey, jadi kita tengok mana video tu. Turun ke bawah. Okey, ni video tutorial. Jadi Ustaz Mi pun tekanlah video tutorial. Okey. Kemudian dah tekan, itu klik open, tekan open. Okey, maka loading lah dia. Okey, loading lah dia. Maka sekarang kita isilah perkara-perkara yang perlu diisi untuk video kita pada kali ini. Jadi video Ustaz Mi pada kali ini ialah video tutorial menambah tajuk dia. Tulis kat sini semoga bermanfaat. Okey, settle. Kemudian ni kat sini ya. Nak upload thumbnail. Okey. Ini bahagian pertama dah isi. Kemudian description kita nak isi. Nak isi lah boleh 5,000 perkataan ni. Ustaz Mi pun sikit ya. Okey. 5,000 perkataan apa huruf ni. Jadi Ustaz Mi pun sikit je. Okey. Yang description kedua kat sinilah. Yang ditanya-tanyakan mana nak masukkan thumbnail Ustaz. Dekat sini. Nak masukkan thumbnail dekat sini. Baru nanti kita punya video dia ada muka depan dia. Terus nampak kita punya banner tu. Okey. Jadi kita klik je dekat sini. Dekat tambah ni kan. Okey, klik ni ya, ni ya. Okey, klik. Okey, bila klik, kita pergi kat desktop tempat Ustaz Mi simpan tadi. Simpan Ustaz Mi punya thumbnail tadi ataupun banner tadi. Kita klik desktop. Kemudian kita carilah banner kita tadi. Okey, mana dia? Mana dia? Okey, kita cari lah ni ya. Thumbnail edit text. Okey, ni thumbnail. Okey, jadi kita tekan open. Nampak? Dia terus masuk dekat sini. Ni lah nanti bila kita dah upload, dia akan keluar yang ni dulu. Itu barulah pergi ke video kita. Okey, sekarang kita tengok dah selesai kita punya upload. Okey, check complete, no issues found. Jadi tengok kat sini bila saya dah masukkan thumbnail ada kat sini. Nanti kalau nak tukar thumbnail, just tekan dekat option ni, tekan change, nanti boleh tukar thumbnail. Nanti saya tunjuk. Okey, baik, sekarang Ustaz Mi nak tunjuk pula cara kita nak tukar thumbnail. Kalau kita dah ada thumbnail, kita nak tukar thumbnail. Tadi Ustaz Mi ajar cara nak masukkan thumbnail. Bagi mereka yang tak ada thumbnail, buat macam yang tadi. Pada bahagian yang pertama tadi. Ini bahagian kedua, nak tukar thumbnail. Okey, nak tukar thumbnail. Okey, sekarang Ustaz Mi ada
buat thumbnail kat PowerPoint. Jadi dah siap lah PowerPoint Ustaz Mi. Jadi Ustaz Mi nak ni dia. Jadi Ustaz Mi nak tukar thumbnail Ustaz Mi kepada thumbnail yang baru. Okay, jadi thumbnail dia Ustaz Mi edit sikit hari ni untuk tingkatan 2 bidang akidah. Tajuknya panduan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okay, Ustaz Mi dah edit sikit je. Jadi kita nak save bahagian ni. Just pergi ke file, kemudian save as, kemudian nak simpan dek, nak letak dekat desktop. Jadi dekat sini sekarang PowerPoint kita tukar jadi PNG. Okay, dekat sini cari PNG. Okay, ni dia PNG ni ya. Klik PNG, kemudian kita pun save. Okey, dia tanya kita all slide ataupun slide yang tadi je. Jadi kita just this one. Okey, klik kat just this one. Nanti dia akan keluar kat desktop. Okey, klik. Okey, selesai. Ustaz Mi dah buat thumbnail untuk tukar kepada thumbnail yang thumbnail lama tukar kepada thumbnail yang baru. Jadi Ustaz Mi simpan dulu yang ni. Okey, dah ada dah thumbnail Ustaz Mi. Ni dia. Okey, ni thumbnail ni kita akan gunakan. Kita tukar thumbnail yang lama. Jadi kita kena masuk dalam YouTube. Kita pergi ke Google Chrome. Kita nak tukar thumbnail, kita pergi kat manage video. Okey, hari tu ada orang tanya kan, boleh tak nak delete Ustaz? Boleh. Cara nak delete sambil-sambil ya. Cara nak delete, kita tekan ni, ni petak ni kan, tekan. Kemudian kita pergi kat mana? Kita pergi dekat edit sini. Kita pergi kat edit, kita klik, kita cari bukan dekat edit, dekat ni more action. Sorry, more action. Ni dia. Delete forever. Tekan delete forever. Tekan I understand. Tekan delete forever. Kalau Ustaz Mi tekan delete forever, video yang Ustaz Mi upload tadi hilang. Jadi kalau siapa nak delete, tekan ni ya. Ustaz Mi tak nak lah delete kan. Ustaz bagi contoh je. Okey, cancel. Cancel ya. Okey. Okey, itu cara nak delete. Jadi Ustaz Mi tak nak delete. Ustaz Mi nak cerita lain ni sebenarnya yang tadi. Okey, kita nak tukar thumbnail. Jadi Ustaz Mi cari tajuk yang Ustaz Mi tadi, panduan dari Allah. Mana dia tadi? Ni dia. Okey, jadi Ustaz Mi nak edit, nak tukar thumbnail kat sini. Jadi Ustaz Mi tekan ni, pensel ni. Tekan pensel ni, ni untuk edit. Tekan. Dah Ustaz Mi tekan, Ustaz Mi pergi ke ni bahagian 1, bahagian 2, dia bahagian 3. Thumbnail dia bahagian 3. Ni dia. Jadi Ustaz Mi nak tukar ni. Jadi Ustaz Mi klik kat titik 3 ni, kat bahagian option ni ada titik 3 ni, tekan. Okey, Ustaz Mi klik dekat change. Kan change. Okey, Ustaz Mi cari dekat sini. Thumbnail yang Ustaz Mi buat tadi kan. Thumbnail Ustaz Mi, tekan. Okey, dah tekan thumbnail Ustaz Mi, keluar macam ni, tekan open. Okey, dah tukar. Bila tukar, nak tekan apa? Tekan save. Ni dia save. Selesai. Itulah saja cara untuk kita tukar thumbnail lama kepada thumbnail yang baru untuk bahagian kedua. Mudah-mudahan bermanfaat. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jangan lupa subscribe. Bye.